soalan seterusnya. Imam baca pendek solat maghrib kerana nak solat hajat dan tahlil. Ah, yang mana aula? Jawabnya, jika ada program, ada majlis yang lain selepas solat, molehnya dipendekkan solat. Kenapa? Bila dipendekkan solat, maka orang lebih luas untuk majlis yang lain. Sedangkan majlis itu bukan selalu. Bang, lepas tu kena tengok keadaan. Okey, semayang ni kita boleh buat pendek, boleh buat panjang. Sebab itulah, bila masa boleh imam baca panjang dalam kitab fiqh, apabila makmum suka dengan baca panjang. Kalau makmum tak suka sebab ada majlis lain, tak boleh panjang. Nabi kata, iza ya'umkumun nas faliqafish, bila kamu jadi imam bagi manusia, ringan-ringankanlah. Bang, kalau semayang sunat, tak ada masalah. Tak ada ganggu dah. Bang, semayang wajib, kalau baca panjang, kesian. Dia baca surah Yasin imam. Jemput penceramah dari Johor. 5 minit ceramah. Terus masuk isya. Hau lagi. Baca surah Yasin. Nampak? Semayang garik. Nah, jangan baca panjang sangat.